Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Saya pada hari ini terpaksa mengeluarkan kenyataan berkenaan dengan keadaan wabak COVID-19 di negara kita ini. Saya dapat maklumat dari pihak mereka yang terlibat dengan mengawal wabak ini. Bahawa wabak Covid ini sudah sampai kepada tahap yang amat serius. Sudah ada kes yang mana kerana satu orang saja, dua ribu orang dijangkiti. Semata-mata kerana satu orang tidak dikawal dengan ben dengan betul, maka dua ribu orang sudah uh, dijangkiti. Dan daripada dua ribu itu, lebih daripada dua puluh telah meninggal dunia. Inilah yang boleh berlaku kalau kita tidak ikut SOP kita. Saya berpendapat bahawa walaupun dia menjadi masalah dan tidak disukai oleh kita semua, tetapi kawalan kita amat penting bagi melawan wabak COVID-19 ini. Kita harus ingat pada mulanya di waktu mula-mula kita terpaksa ada lockdown pada mulanya selama satu bulan. Pada masa itu kita dapat kawal perkembangan wabak ini sehingga kepada angka cuma dua digit saja tak sampai pun seratus. Tapi sekarang ini sudah sampai kepada empat digit, lima empat ribu lebih biasa dijangkiti dengan wabak ini. Dan keadaan sekarang menjadi lebih genting kerana virus ini sudah menjadi varian yang bau. Dan varian yang bau ini lebih mudah dijangkiti daripada yang lama. Dan mungkin juga dia tidak dapat dikawal dengan suntikan vaksin kita. Sebab itu besar kemungkinan jumlah tiap-tiap hari akan bertambah lebih daripada sekarang sehingga lebih daripada 5000 katanya sampai lebih daripada itu jadi kalau itu berlaku kita akan hadapi masalah tidak ada tempat rawatan di hospital kita yang mencukupi sekarang ini pun kita dapati banyak alatan-alatan yang diperlukan sudah tidak cukup untuk di untuk rawatan pesakit pesakit. Jadi kalau kita dapati pertambahan yang beribu ribu, maka alatan ini juga akan menjadi uh, tidak cukup untuk membantu. Nasib baik kita tidaklah hadapi masalah oksigen. Oksigen kita ada, tapi alat untuk uh, menolong pesakit supaya dapat bernafas. Itu tidak cukup. Dan kalau ramai lagi terpaksa dimasuk ke dalam hospital, mereka tidak akan dapat rawatan yang sepenuhnya. Uh, kalau tidak, kalau mungkin dengan itu mereka akan menjadi lebih teruk dan mungkin um, meninggal dunia. Dan cara kita nak lawan ialah hanya dengan kita bendung diri kita. Iaitu kita tidak... ...bergerak bersama-sama dengan orang lain. Saya dapati walaupun kita semayang di masjid pada hari jemaat... ...dan kita elak daripada berdekat-dekatan... ...dengan orang lain yang sedang bersemayang. Tetapi sebelum dan selepas semayang... ...kita keluar dengan begitu rapat sekali, berumba-rumba. Tak ada uh, jarak antara kita dengan orang lain... Sepatutnya jarak satu meter itu perlu dikekalkan semasa kita berjalan pun. Bukan saja semasa kita semayang tapi semasa kita berjalan pun jauhkan diri daripada orang lain. Mungkin uh, setakat satu meter. Bagi saya lebih daripada satu meter pun lebih baik. Saya minta maaf saya tak pergi semayang kerana saya dapati ramai yang Uh, mendekati diri mereka dengan saya untuk tanya khabar dan juga untuk tanya kesihatan diri saya. Ya saya uh, terima kasihlah kerana mengambil berat terhadap kesihatan saya tetapi hakikatnya ialah mereka berdekatan dengan saya. Demikian juga kalau saya pergi ke bazar Ramadan uh, akan ada orang yang akan uh, mendekati dengan saya. Dan ingin ambil gambar dan sebagainya. Apabila saja kita mengadakan bazar Ramadan, jumlah pesakit meningkat beribu. Daripada sudah diturun kepada 2,000, sekarang ini sudah sampai kepada hampir 4,000. 3,700. Ini kerana kita tidak jauhkan diri kita daripada orang lain. Ya, saya mengakui bahawa agak sukar kita berbuat demikian. Kita jumpa dengan kawan-kawan dan sebagainya, mereka mendekat diri dengan kita dan kita perlu jauhkan diri daripada mereka. Yang penting bagi diri kita kawalan disiplin kita iaitu jangan kita berdekatan dengan orang lain. Ini saja yang boleh menolong kita. Dan kita sudah tentu um, memakai pelitup muka kerana untuk elak daripada menjakiti orang lain dengan penyakit COVID ini jika telah terkena kepada kita. Disiplin, kesanggupan kita, kawal diri kita amat penting. Walaupun kita ada polis dan ada orang lain yang berjaga-jaga, tapi tidak mampu mereka jaga semua orang. Kitalah kena jaga diri kita. Kalau tidak, kalau jumlah pesakit covid ini akan bertambah dengan dengan pesatnya ingat satu orang boleh jangkit kepada 2000 lebih orang just satu orang dan kematian juga meningkat lebih daripada 20 itu cara wabak ini berkembang di kalangan kita sebab itu arahan supaya pada hari raya ini kita tidak berkumpul amatlah penting dipatuhi dan kita tak tak perlulah buat lawatan-lawatan ke rumah-rumah kawan dan sanak saudara kerana itu bukanlah satu lawatan yang baik kerana mungkin kita akan dijangkiti ataupun mereka akan dijangkiti kerana kita buat lawatan kita perlu sabar dalam hari raya tahun ini kerana kita ingin melihat penyakit ini dikurangkan dengan tindakan oleh kita. Mereka yang belum disuntik dengan vaksin perlu berusaha mendapat suntikan vaksin ini. Dia hanya memberi lin, perlindungan kepada kita. Walaupun tidak 100%, tapi lebih daripada 90% lindungan diberi kepada kita. Sebab itulah kita ...mesti pandang serius keadaan dalam negara kita. Kalau kita tidak berjaga-jaga, kita akan jadi seperti negara India dan Brazil di mana ratusan ribu orang uh, mendapat pen uh, jangkitan tiap hari dan mereka tidak mampu untuk jaga untuk rawat mereka ini yang jatuh sakit dan ramai daripada mereka dibiar gitu saja. Dan kebanyakannya sudah meninggal. Ini boleh berlaku di Malaysia. Kalau kita tak berjaga-jaga, saya minta lah, saya rayu kepada semua rakyat kita, tak kira kaum, tak kira parti, tak kira apa, tetapi tolonglah kita kurangkan kemungkinan kita dijangkiti dengan penyakit ini dengan kita patuh kepada SOP. Kalau boleh kita tinggal di rumah saja. Mungkin ini menimbul masalah kerana kita perlu beli makanan dan sebagainya. Tapi sekarang ini makanan boleh dibeli online. Jadi kita tak payahlah pergi ke pasar untuk membeli belah. Saya elak daripada berkumpul di mana-mana. Dan kalau boleh kita dapati bekalan makanan daripada pihak lain. Itu akan menolongkan, menolong kita kurangkan keluar daripada rumah untuk kita membeli belah dan sebagainya. Ingatlah di waktu mula kita idami penyakit ini, kita semua bersuju untuk tinggal di rumah, tidak keluar. Di jalan-jalan raya kita dapati tak ada sebuah pun kereta dan tak ada orang yang berjalan ke sana sini di masa itu. Dan kita telah kawal diri kita selama satu bulan. Dan dalam satu bulan itu, wabak ini dikurangkan. Sebaliknya apabila kita ada pilihan raya di Sabah, maka ramailah yang daripada Semenanjung yang pergi sana untuk berkempen dan untuk hadir dalam uh, berbagai upacara di mana terdapat ramai orang. Dan seperti mana kita tahu, apabila tamat saja pilihan raya, mereka kembali ke Semenanjung dan pada masa itu jumlah mereka yang menghidapi sakit ini bertambah dengan begitu mendadak, begitu banyak. Jadi kalau di waktu ini kita adakan bazar Ramadan dan sebagainya, besar kemungkinan jumlah akan meningkat. Saya sedih kerana tentulah ramai yang mereka sudah buat bersiap sedia untuk menjual juadah dan sebagainya di bazar-bazar. Tetapi kalau kita utamakan jualan itu ramai juga akan dijangkiti dan mungkin ramai juga akan meninggal. Jadi kita kena tabah hati, kita sabar dan kita kita perlu korban sikit. Saya harap pihak kerajaan dapat membantu mereka yang tidak ada makanan dan tidak ada buang dan sebagainya supaya penderitaan rakyat dapat dikurangkan. Inilah harapan saya dan ini disebabkan oleh saya dapat maklumat baru ini bahawa penyakit ini, wabak ini berkembang dengan pesat dan ramai yang akan dijangkiti dan juga ramai yang akan meninggal dunia kerana uh, dihidapkan di, di, dengan penyakit ini. Itu sajalah pesanan daripada saya. Insyaallah kita semua akan selamat dan dapat merayakan secara secara terhad hari raya ini supaya kita dapat korban hari ini untuk keselamatan kita pada hari su. Sekian Wabillahi Billahi taufik walhidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.